Morning, apa habaq? Salam se. Waalaikumussalam se. salam baik. Okey, alhamdulillah. Baik. So harapnya semua sihat. Er. Uh, so masih ada lagi lah beberapa yang belum masuk lagi. Tak apa kita mula dulu. Okey. Er, uh, so hari ni kita akan sambung. Kita dah pun selesai untuk 2.3 minggu yeah. lepas. Uh, classification of network. Uh, kita dah tengok dah uh, LAN dengan WAN. Yeah. Okay, so untuk 2.4 kita nak mula masuk ke uh, topik, uh, subtopik untuk uh, internet lah. Introduction to the internet. Okay, uh, so topik ni menarik ni. Sebab apa? Uh, awak setiap hari guna internet kan? Internet kalau tak ada, rasa, tak, rasa macam tak nak duduk. Okay. Baik, so learning outcome untuk 2.4, uh, A, explain the internet, B, describe advantages and disadvantages of the internet. And the last one is explain the use of internet technology in intranet and extranet. Okay, so hari ni kita nak cover A dan B dulu. Okay, alright. So what is the internet? minggu lepas kita kata internet is the largest one. Okay. Uh, so uh, one tu adalah wide area network, network yang paling besar dan internet adalah contoh terbaik untuk one. Okay. So uh, sesuai dengan tu, berkaitan dengan tu, kat ni dia kata apa? The internet is a, world, a worldwide collection of network that connects million of businesses, government agencies, educational institution and individual. Keyword kat sini dia adalah tu. Worldwide collection of network So bila kataan worldwide ni maksudnya ha, Besarlah eh, memang satu dunia punya network Dia menghubungkan billions of connections Okay The internet is the largest computer network Connecting millions of computers and devices around the world So melalui internet kita boleh uh, berhubung Kita boleh communicate dengan uh, kita kata user pada komputer yang lain walaupun di tempat yang sangat jauh negara yang berlainan kan. Okay. So the internet refers to a communication network that connects computer all around the globe. The largest computer network in the world carrying information from one continent to another in the blink of an eye. So macam mana possible kita boleh connect di dunia ni? Uh, ingat WAN tu dia adalah kita kata uh, dia uh, apa apa ni dia connect dia sebenarnya terhasil daripada gabungan LAN-LAN uh, ni lah So LAN ni dia communicate dengan LAN yang lain communicate dengan LAN yang lain so dia membentuklah satu jaringan yang lebih besar Okay dan macam mana dia apa nama ni kita kata dia bersambung bersama so dia akan gunakan transmission media yang pelbagai lah so dia boleh jadi gunakan kabel dalam masa yang sama dia akan gunakan juga underwater cable kemudian dia gunakan juga uh, satellite wireless dan sebagainya okey dan uh, teknologi communication sekarang ni uh, yang dah semakin canggih yang tu yang menyebabkan yang membolehkan kita communicate melalui internet dengan sangat pantas okey uh, berbeza dengan awal-awal dululah internet dulu dia lambat sikit okey kalau awak uh, rajin, nanti awak boleh google ataupun awak boleh tengok kat youtube dan nanti saya akan letak juga dekat apa nama ni uh, dalam google classroom tu link untuk youtube video uh, history of internet okay. So selama ni kita dah guna je internet nak juga tahu macam mana internet ni terhasil, macam mana dia bermula Awalnya, saya bagi secara ringkas eh, internet ni dia bermula daripada teknologi ketenteraan di US Okay Uh, awalnya dia hanya sambungkan tiga node sahaja Tiga sambungan, tiga connection sahaja Tapi dalam state yang berbeza lah Dekat US tu, saya tak ingat lah state apa California apa dia punya state dia tu Okay uh, Dia dipanggil, tak silap saya, ARPANET uh, uh, US Defense punya ni lah Tentang eh, kesenteraan US Dia orang bangunkan satu uh, rangkaian Untuk nak backup data Sebab dia orang takut Uh, kalau berlaku perang ke Bencana alam ke apa ke Kalau data semuanya disimpan Di satu tempat So kemungkinan kalau berlaku sebarang masalah Boleh hilang data tu Dan nak memudahkan uh, Communication jugalah So dia orang bangunkan satu rangkaian Dia panggil Alpanet eh? Dan uh, dari situlah Semuanya bermula Internet, sampailah internet jadi public Macam sekarang Okay, nanti awak explore tengok Okay. Alright. Dan uh, kalau ikut awal dulu waktu uh, kita kata uh, hujung 90-an lah waktu internet awal-awal uh, mula nak digunakan tu secara meluas. Kelajuan internet uh, waktu dial up sahaja dan kelajuan dia kalau tak silap saya 56 kilobyte per second. Kilobyte per second eh. Even tak sampai satu meg pun. Ha, bukan megabyte pun, kilobyte sahaja per second. So bayangkan dia punya speed waktu tu kalau banding dengan sekarang kan. Sekarang boleh pergi sampai beratus megabyte eh, per second. Ha, tapi waktu tu tak ada lagi lah Facebook, segala YouTube, segala uh, social media ataupun kita kata uh, website yang canggih-canggih kan. Dulu semua simple sahaja kan. Eh. Ha, saya sempatlah guna dulu. Awak mungkin tak sempat, awak dah keluar-keluar laju dah kan. Okey. Ha, tak apa yang tu nanti awak tengok eh. Nanti saya letak dalam tu. Okey, kemudian uh, kita tahu internet itu adalah uh, network yang besar. So internet uh, secara tak langsung dari segi advantages dia, dia akan ambil advantages yang sama macam network jugalah. Ah ha, tapi dalam skala yang lebih besar, dalam skala connection yang lebih besar. So internet can assist communication, connectivity and sharing. Ha, semua ni sama. Network pun benda ni juga. Ya. Yeah. Ha, tapi lebih, -lebih spesifik dalam internet kita boleh buat apa? Okay. Yang pertama mudah kita communicate. Kita boleh hantar email. Dengan sangat mudah. Ha, even sekarang ni orang dah tak hantar surat rasmi dah. Semua komunikasi melalui email. Tambah-tambah zaman COVID sekarang ni kan. Ha, semua komunikasi uh, orang hantar email sahaja. Eh? Yeah. Dan lebih mudah sekarang ni kita pakai uh, social media. Kita ada instant messaging. Nah, lagi mudah. Whatsapp, telegram semua tu. Okay. Allow instant communication with anyone in the world using chat and voice over internet protocol. Okay. VOIP ni voice over internet protocol. Maksud dia kita boleh buat panggilan even panggilan suara dan video melalui internet. So tak perlu lagi pakai talian telefon biasa. Okay, so lebih mudah, lebih cepat dan lebih jimat. Share common interest and ask other on, uh, expert using online forum. So ini pun antara kelebihan internet dan uh, kita ada uh, di internet kita ada website kan. Uh, website tu antara satu part uh, services dalam internet dan dalam website dia ada macam-macam lah. Uh, uh, dan uh, melalui website juga kita mudah untuk dapatkan maklumat antara dia melalui online forum ni. Online forum ni macam kita kata discussion room lah. Eh, discussion room uh, biasanya dia berkaitan certain topik. Contoh katalah awak join satu online forum berkaitan apa. Uh, katalah awak minat apa. Minat uh, fotografi contoh dia. Uh, so mungkin dekat situ awak boleh uh, dapatkan banyak ilmu tentang fotografi. Boleh berbincang dengan orang dengan hobi yang sama dan sebagainya. Itu antara kelebihan uh, online forum lah. Okay, an uh, an example of image showing how internet assist communication, connectivity and sharing. Ini nah, contoh uh, dalam bentuk image macam ni lah. Eh? Okay, so internet ni connect semua. Alright, so now provide information, knowledge and learning. So yang kedua tadi sharing. Sekarang provide information. Internet contains an endless supply of knowledge and information. Uh, of course, uh, sekarang ni apa-apa benda pun, kita uh, rujuk internet, rujuk Google, kan? Rujuk YouTube. Uh, kalau sebelum ni kita buka buku. Uh, pergi library, buka buku, beli buku dan sebagainya. Tapi sekarang, uh, kita tak, tak buat dah semua tu. Kita just type dekat uh, Google sahaja. Kita cari melalui internet. Sebab apa? Sebab dalam internet, dekat website, ada macam-macam maklumat yang kita boleh dapat. Ha, tapi kena hati-hatilah. Disebabkan mudah dapat maklumat, ada kalau kita dapat uh, maklumat tu pun tak tentu betul lagi kan. Ha, ada maklumat yang salah, maklumat yang kadang-kadang uh, tu uh, kita kata uh, maklumat yang uh, tak berguna pun. Nah, tapi kita ada agencies kan. Haa cantulah. Okay. So nak guna internet ni pun even dia provide a uh, saya kata maklumat yang sangat banyak tapi kena pandai jugalah. Pandai carilah yang betul. Using a search engine like Google, you can ask virtually any question and find a web page with an answer to that question. Million of videos on site like YouTube that have explain various topic. Of course, macam saya cakap tadi, sebelum ni mungkin kita prefer apa-apa pun kita google. Tapi sekarang dia dah berubah dah. Apa-apa benda pun kalau saya sendiri pun sekarang ni saya prefer saya search kat YouTube terus sebab kita boleh terus tengok video. Betul tak? Ha, sebabkan ah uh, banyaklah bahan dalam YouTube tu, dia dah semakin banyak. Even kita tap je apa benda pun ada someone yang dah buat video tentang tu dalam YouTube. Betul tak? Terus ah ha. So mudah kan? Ha, even kita punya kuliah ni pun, ha, saya letak dalam YouTube boleh tengok bila-bila. Oh tapi saya lupa letak yang minggu lepas. Okey tak apa lagi saya akan ni. Tak sempat nak upload lagi pun saya. Okey. So ha mudahlah zaman sekarang ni untuk kita nak cari maklumat. Ah ha, rajin dengan tak rajin je. Okey. Ha, tapi biasalah kalau maklumat yang kita minat cepat kita cari. Ha, maklumat yang kurang minat sikit, ha, lambat kita cari. Ah ha, ni contoh Gambar awak, awak tahulah apa benda ni kan. So search engine lah ni. Google search engine. Uh, kemudian YouTube juga dia adalah uh, kita kata uh, directory untuk video. Video yang diletakkan di YouTube tu. Okay. So now advantage untuk internet. Uh, memudahkan kita untuk nak buat online banking and shopping. Uh, sekarang ni pun uh, dah berbeza dah cara hidup kita. Okay. Yeah nilai duit sekarang bukan lagi pada sekeping kertas betul tak? bukan lagi pada not kertas macam dulu sekarang nilai duit ni duduk di mana? Ha, duduk di mana nilai duit sekarang ni? siapa ha, tahu? nilai duit sekarang duduk di hujung jari betul tak? betul ha, duduk dekat skrin telefon, dekat keyboard tu nilai duit kita tekan je berapa, berapa nombor dia Haa ah, habis Berjalan lah duit kita Okay So assessing bank account and carrying out Financial transaction through internet On your smartphone, tablet or computer Allow user to view balance Make transaction and pay bill Online shopping uh, Is a form of electronic commerce Which allow consumer to directly Buy goods or services From a seller over the internet Using a web browser or a mobile app Of course sekarang ni Ha, kalau online banking ni mungkin lah awak tak pakai lagi. Tapi saya tahu mungkin ada yang dah pakai dah kot. Kan, bank to you lah, CIMB click macam-macam lagi lah. So melalui online banking, uh, mudah untuk kita nak manage kita punya account. Eh. Yeah. Ha, terutamanya mudah untuk kita nak buat ni lah. Uh, online purchase dan sebagainya bila ada online account ni. Okay. Kemudian online shopping. Ha, ni lagi masalah sekarang ni. Macam yang saya cakap tadi, sebab nilai duit tu duduk ujung jari kita. Kita tak nampak dia punya value dia secara nyata macam kita pegang duit dulu kalau banyak atau setebaik, betul tak? Sekarang ni tak nampak pun. So, kita nak membeli apa pun mudah je sekarang ni. Bahaya dia disebabkan tak nampak nilai tu terlebih belanja dan sebagainya kan. Even saya sendiri pun memang uh, sekarang ni memang banyak pakai boleh kata almost 60% lah perbelanjaan melalui online sahaja. 40% ni yang harian yang yang, uncik-uncik tu sahaja. Selepas masuk gaji, tak sampai tengah hari dah hilang separuh gaji saya, bayar bil, bayar hutang dan sebagainya. Betul tak? Ha, awak nanti pun lagu tu lah. Eh? Okey. Ha, ni contoh benda-benda yang favourite lah eh segala Zalo Zalo apa Zalora Lazada Shopee Amazon macam-macam lagi kan sekarang ni eh uh, macam macam lah online shopping punya platform uh, yang sebelah kiri ni adalah online banking punya platform okey uh, awak selalu berbelanja dengan Shopee ke Zalazada ke Shopee dia. Selalu yang Shopee. Beli apa? Macam-macam lah. Macam-macam. Ha, itulah. Termasuklah saya pun. Kan? Sebab benda mudah tu tak payah keluar dah ke mana-mana. Dan sekarang ni pun memang tak boleh keluar. So bila kita browse benda-benda dalam ni ataupun terlintas apa benda nak beli, tengok di Shopee ada nampak macam murah. Ha, beli. Masuk kad. Beli, beli, beli. Last, overspend. Benda yang tak perlu pun kita beli. Ha, so, kena hati-hatilah. Alright. Seterusnya, collaboration and work from home. Ha, disebabkan mudah untuk kita nak communicate. Mudah untuk kita nak share file, share data dan sebagainya. So, mudah untuk kita nak collaborate. Nak bekerja bersama-sama dari mana pun boleh. Ha, sesuai dengan keadaan kita sekarang ni. Kita pun collaborate, belajar from home masing-masing kan. Nah ha, kalau tak ada internet, tak boleh nak buat benda ni. Terpaksa lah saya pre nota, hantar dekat awak. Kemudian awak tulis, hantar balik dekat saya latihan. Jadi macam dulu-dulu. Saya so, tak pasti awak sempat ke tak. Tapi dulu, zaman saya kanak-kanak dulu, remaja dulu. Ada dipanggil, dia panggil uh, tuition melalui post. Ha, so awak search tengok history. Dalam Google Dia panggil gaya post punya tuition Tak silap saya So apa-apa pun dia akan post soalan Kita post balik Dia write dia hantar balik ha, Bayangkan masa macam mana dulu Eh, ha, Sekarang mudah Okay so provide many people With the ability to work from home Or have a virtual office Can help save people money By not having to pay for childcare And save them money and time by eliminating the daily commute to and from work every day. Positive environmental impact by reduce greenhouse gas emission. Baik, sebenarnya uh, work from home ataupun kita kata uh, macam sekarang ni PDPR ni memang of course banyak advantage lah. Eh, macam dia kata ni advantage dari segi Jimat uh, GMAT cost so tak perlu lagi nak nak commute setiap hari ke pejabat tak perlu lagi nak keluar, apa nama ni, belanja minyak kereta. Kan? <coughs> macam kes ni, tak perlu lagi nak hantar anak ke mengasuh sebab duduk di rumah boleh jaga sambil kerja. Okey, macam-macam lah. Eh? Tapi dalam masa yang sama, dia tetap berbeza dengan uh, situasi yang sebelumnya, yang asal dia kan. Macam kita kalau kelas macam biasa tu, sebenarnya lebih efisien lah sebab mudah face to face kan. Tapi nak buat macam mana? Ha, ni terpaksa lah, kita uh, online. Okay, so itu pun uh, advantage of the internet. So mudah. Okay. Ha, ni contoh situasi dia lah. Ha, contoh gambar kedua tu. Ha, sambil work from home, anak pun duduk kacau. Nampak macam mana? Okay. Alright, and then cloud computing and cloud storage. Okay, terms cloud computing cloud ni saya rasa awak pun familiar juga terutamanya cloud storage ni mesti awak dok guna eh? Okay. cloud computing is the delivery of computing services including server storage database networking software analytics uh, over the internet to offer faster innovation flexible resources and economy on scale Okay, so maksudnya cloud computing ni Uh, mana sebarang urusan-urusan yang melibatkan komputer yang sebelum ni kita tepa, kita guna secara kita kata uh, uh, bukan online secara stand alone maknanya kita nak buat apa-apa kita mesti guna komputer tu that particular komputer tapi sekarang kita boleh uh, buat dia tanpa uh, maknanya kita buat secara dari remote lah maknanya dari rumah kita sendiri dari jauh macam tu maksud dia So kita buat secara cloud melalui internet. Ah, ha, yang yang paling uh, ni sekali adalah ni lah storage. Yeah, cloud storage ni. Cloud storage is a service model in which data is transmitted and stored on remote storage system where it is maintained, managed, backup and made available to user over a network, typically the internet. But So, macam uh, tadi, kalau dulu kita nak save apa-apa, kita mesti ada physical Uh, drive dia Maksudnya kita kena ada physical hard disk dekat kita So kita kena apa nama ni uh, Direct save dekat situ Tapi sekarang melalui cloud storage Kita ada ruang storan Yang uh, Mungkin duduk di tempat lain Kita access melalui internet okay. ha, Contohnya kita pakai apa Google Drive Macam-macam uh, lagi lah uh, Apple ada dia punya ni Even awak beli apa Sekarang ni banyak uh, Dia jenama contoh jenama telefon ke apa ke yang dia menyediakan uh, sedikit cloud uh, ruang storan untuk orang yang guna handphone dia kan. Uh, macam macam lah. Yang paling famous Google Drive lah. Kita ada Google Google account, ada Google Drive kat situ. Okay. So mudah lah kita nak simpan file, nak share file dan sebagainya. Okay, ha, uh, ni contoh uh, cloud computing. Cloud, store, uh, cloud computing ni uh, dia punya services yang disediakan melalui internet lah. Okay, kemudian cloud storage ha, banyak ni kan kita ada Google Drive, Dropbox, iCloud, uh, OneDrive, macam-macam ha, lagi -macam lah. Okay, soalnya entertainment. Ah ha, ya ni yang awak suka ni. Okay, to so, give everyone access to an endless supply of entertainment. With access to watch video, watch movies, listen to music, and even play games online. Uh, so kelebihan dia sekarang ni mudah lah. Treat yourself to quality free content, share photo memories easily, cut the cord of traditional TV. But uh, Kalau dulu mungkin uh, kita memang tengok TV lah. Manya tengok uh, kita punya salah uh, kita kata medium hiburan utama di rumah tu TV. Okay, so kalau di rumah tu ada satu TV, semua duk tengok yang tu je lah. Kan? Haa, yang kedua radio. ah ha, yang ketiga mungkin bahan-bahan lain, bahan bercetak, buku, majalah dan sebagainya. Tapi sekarang dah berubah. So melalui internet, bukan saja kita boleh communicate, share apa tadi. Tapi kita juga boleh uh, berhibur, boleh tengok movie, tengok video, tengok, uh, dengar music, main game. Macam-macam ha, lah kan awak tahulah benda ni. So eh? dah berbeza dah. Kalau duduk di rumah tu sekarang TV mungkin tak, bu tak terbuka pun. Masing-masing duduk menghadap phone, tablet masing-masing. Betul tak? Ha, masing-masing duduk dalam bilik. Masing-masing menghadap TV, menghadap PC, dan uh, menghadap uh, phone, menghadap uh, laptop PC masing-masing. TV di depan tu dah tak terbuka dah. Ha, ibu kalau masih pakai TV pun dah tak pakai TV biasa dah. Pakai smart TV yang memang ada connection ke internet, kemudian ha YouTube apa semua kot TV je kan. Ha so dah dah berubah dah cara kita a uh, uh, relax, cara kita berhibur di rumah berbeza dengan dulu. Okay. ha, ha media streaming pun sekarang dah banyak. Tak macam dulu-dulu tak ada dulu Uh, yang ada apa YouTube lah Huawei dulu. Uh, sekarang ni selain daripada YouTube kita ada medium so, uh, kita kata online streaming yang menyediakan video-video uh, ataupun kita kata ada juga yang menyediakan uh, uh, live TV streaming yang kita boleh tengok eh boleh direct uh, tonton in real time. Uh, kebanyakannya berbayar, ada juga yang percuma dan banyak juga yang pirate. Ah uh, pandai-pandailah pilih. Okay. Disney Plus yang terbaru sekarang kan. Uh, even Netflix. saya sendiri pun sekarang dah dah uh, kata -kata apa, kurang tengok TV biasa dah. banyak tengok benda-benda ni dah sekarang ni kan. itulah. Dah terjebak juga dah. Netflix lah tu yang bahaya sangat ni. Tapi tak apa. awak tu jangan ralik sangat. Awak masih belajar ni Ya tak apa. Okay. Alright, itu so tadi antara disadvantages of internet Eh sorry, advantages of internet Kelebihan-kelebihan internet Baik, setiap benda dia ada pros and cons dia eh, Dia ada banyak benefit Dan dalam masa yang sama dia ada juga drawbacks dia Ada juga kelemahan dia So ini antara kelemahan internet eh, Identity theft, hacking, viruses and cheating So dia kata apa ni Identity theft the crime of obtaining the personal or financial information of another person to use the identity to commit fraud such as making transaction or purchases. Baik, disebabkan mudah untuk kita nak communicate dan kita sendiri share uh, a lot of information tentang uh, kita lah. Maklumat-maklumat uh, kita banyak yang kita share. Kan? Uh, dekat Facebook sekarang ni, beli apa pun kita tunjuk. Uh, buat apa pun kita tunjuk. Kan? Uh, tunjuk kemewahan dan sebagainya. So mudah untuk orang yang niat jahat ni nak buat something lah. Kan? Ha, kita uh, buat pembelian online melalui uh, credit card dan sebagainya dekat tempat-tempat yang mungkin tak selamat. Kan? Ha, website yang tak secure dan sebagainya. Ha, mudah orang nak access data personal kita. Ha, kemudian banyak lagi lah. Né? Hackers, uh, computer virus. Kemudian kat sini kata apa ni? Ha, ni easier for students to cheat on their studies or find others on the internet to write report for them or do their homework. Ha, ni pun ha, cheating ni kan. Ha, jangan buat lah. Eh. So di, tadi kita kata mudah nak cari maklumat dan sebagainya. Tapi kalau salah guna, nak salah guna pun mudah kan. Ha, dia buat quiz, duk buka website kat sebelah. Duk buka nota kat sebelah. Betul okay tak? nah ha, jangan lupa buat. Okay. Ni apa ni? Top 10 white hat hackers lah. So ni antara hacker-hacker terkemuka dunia. Ha, dalam dalam kuliah kita ni ada ke tak? Yang pandai hacking-hacking ni. Ha, kalau pandai pun jangan hack saya. Okay. Ha, tak payah tengok lah ni. Baik. Seterusnya so, spam and advertising. Okay. Ha, uh, sebenarnya salah satu uh, kita kata advantage internet juga dari segi marketing lah. Marketing and advertising. Baik. Okay. So kalau sebelum ni orang uh, kita kata nak promote barang, nak menegur ni memang uh, melalui media cetak, TV dan sebagainya. Tapi sekarang promote bisnes lebih laju menggunakan atau kita kata lebih mudah, lebih uh, luas capaian dia melalui internet. Betul tak? Uh, melalui Instagram, melalui WhatsApp, melalui website dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama ada uh, jadi disadvantage sebab Ha, uh, di pihak apa nama macam kita lah, kita ni pengguna ni, of course kadang-kadang kita boleh terima advertising yang uh, tak sesuai, tak nak dan sebagainya kan. Ha, uh, spam ni benda ni lah. Okay. Spam ni dia kata apa? Irrelevant or unsolicited messages sent over internet typically to a large number of users for the purpose of advertising to spreading. Uh, dia hantar secara pukal, spam ni macam tu lah. Maksudnya dia hantar secara pukal pada semua orang ha, orang yang tak berminat pun terpaksa terima juga. Okey. Ha tu maksud okay. ha, dia. Okey, ha, ni kata internet can be easy way to reach a much wider audience. However, because it is so easy and cheap, it can mean that you will see more advertising and get more spam in your email inbox than you may in real life. Ha, betul lah tu. Okay. Ha, kita kena pandai-pandai tapis lah. Alright. Ha, so, Uh, fishing scam taktik ni fishing ni dia term satu term di mana uh, orang yang nak buat jahat ni dia dipanggil teknik fishing ni macam mengail lah, dia cuba-cuba kat kita kan Buah umpan letaklah umpan apa nama ni dia letak satu dia buat satu promo apa apa ke umpan bagi hadiah ke klik here to win RM1000 ke apa ke orang klik ah uh, dah sangkut okey contoh macam tulah Alright, and then depression, loneliness and social isolation. Ah, ha, depression is classified as mood disorder, may be described as feeling sadness, lose, a uh, loss or anger that interfere with person. Okay. So sekarang ni, uh, walaupun uh, kita kata internet ni uh, memudahkan kita, tapi ada ada juga setengah-setengah tu yang kadang-kadang uh, sampai jadi macam ni lah. Eh? mungkin dia terlampau edik sangat ke pada internet. So tiba-tiba Uh, bila line tak ada di ke kan uh, ataupun terlalu banyak sangat guna internet sampai pressure pula eh ha, uh, dia uh, kita kata apa ni uh, social disorder ke apa sebab dia term dia kadang nanti Okay, loneliness cause people to feel empty. Huh? Of course, ada orang yang uh, dia tak ada kawan di luar. Ha, dalam internet je kan. Ha, macam tu contoh dia. social isolation. Ha, sama jugalah. Ha, ni pun sebenarnya kita boleh nampak dah benda ni ni. Social isolation ni. saya cakap tadi. Duduk di rumah sendiri pun sekarang ni. Masing-masing buat hal masing-masing. Dengan gadget masing-masing. Betul -masing. tak? Ha, so masing-masing duduk dalam bilik. Duduk mengadap kawan dalam internet. Ha, tak bersembang pun sama-sama di rumah. Betul tak? Ha, tu bahaya tu. Eh? Ha, tu antara kesan buruk internet jugalah kesan buruk uh, kata-kata teknologi internet ni. Sekarang kalau pergi kedai makan, semua bersembang dalam telefon dengan kawan yang duduk tempat lain. Uh, tak sembang dengan orang depan pun. Uh, benda ni memang jadi isu yang besar jugalah kan. Kalau tengok kebelakangan ni, uh, di media-media, di TV banyak promo-promo uh, tentang ni kan. Uh, kalau tengok iklan raya 3 tahun sebelum ni pun, Ha, banyak, contoh-contoh macam ni Bila ha, balik raya yang Tok Wan dia Terbunyi ambil handphone semua tu kan ha, Yang balik rumah tak sembah dengan mak Dia panggil handphone dan sebagainya kan Itu ha, contoh lah okay. Dan benda ni kalau uh, Tak di Kita kata tak dirawat Tak dicegah dengan betul Memang tak silap akan jadi Bahaya lah okay. Sebab apa masing-masing duk Dengan internet sahaja Dah tak hirau lah khas keliling dia Bahaya tu. So, seterusnya cyberbullying, stalker, cybercrime, macam-macam ha, lah. Sekarang ni pun term cyberbullying ni dah wujud. Kan? Ha, kalau dulu bully secara fizikal ataupun bully berdepan ni, sekarang bully ikut internet. Pantang buat silap sikit, orang bully kita kan. Ha, habislah, jangan salah post apa-apa. Ha, janganlah tersilap post gambar ke ataupun statement yang bukan-bukan. Silap-silap, ha, Habis. Kena pemain dia orang. Okay. So kena hati-hati. Kemudian nah, stalker, cybercrime. Cybercrime ni kau banyak lah. Eh? curi duit online dan sebagainya. Okay. Alright. Ha, ni apa ni? Ha, cyber bullying. Eh? Ada kes yang sampai bunuh diri dan sebagainya lah disebabkan bila dah berlaku cyber bullying ni dia tertekan depression uh, kemudian sampai uh, ke tahap ada yang membunuh diri kan uh, tu antara kesan yang sangat-sangat serius lah Soalnya health issue and obesity Masalah kesihatan bila terlampau apa nama ni banyak sangat masa spend on the internet menghadap PC Sampai tak buat benda lain, makan, minum pun tak terjaga dan sebagainya. Tak bersenam secara uh, fizikal yang betul dan sebagainya. Itu so, boleh jadi masalah kesihatan. Okay. Uh, aktif, main bola lah macam-macam. Tapi semua main online, tak perlu pun kan. Itu uh, so, tak bersenam juga lah. Spending too much time on the computer, surfing the internet can lead to obesity and unhealthy lifestyle. Uh, sampai uh, sekarang ni tahap obesity pun dah semakin bertambah. Ha, tapi saya bukan sebab internet lah, saya sebab makan. Eh. Okay. Kemudian computer also require a lot of repetitive movement that can lead to carpal tunnel syndrome. Uh, Macam-macam lah masalah kesihatan. Bila dah kita duduk menghadap PC terlampau lama, uh, ha, boleh sakit belakang, sakit pergelangan tangan, macam-macam lah. Eh. Masalah mata. Eh. Ha, semua tu ni ni. Untuk mengadap handphone terlampau dekat sampai boleh rosak mata. Eh. Ha, ini tu antara uh, kita kata health issues lah yang melibatkan uh, uh, addiction pada internet ni. Okay. Ha, banyak lah kalau awak jumpa uh, apa contoh-contoh uh, kita kata uh, macam ni punya gamak kan. Ha, nah, dulu semua benda, semua benda kita buat secara fizikal. So uh, orang lebih sihat sebab apa kena bergerak nak buat benda apa, apa pun. Tapi sekarang semuanya di hujung jari. Macam tadi nak beli barang pun tak pergi mana duduk di atas kursi je di rumah. Ha, so jadi macam ni lah. Okay. Alright. Okay ha, habis. Baik. So internet ni kita akan masuk minggu, uh, hari Jumaat. Baik. So uh, untuk hari ni kita tengok tadi apa tu internet. Okay, untuk yang ni saya harap awak uh, buat apa nama ni rujukan tambahan sikit. Saya nak awak tengoklah history of internet, kemudian awak kaji sikit how internet works. So macam mana dia boleh communicate. Yang kita kata internet ni adalah network yang sangat besar dari tu. So macam mana dia communicate. Eh. Okay. Awak tengoklah taiplah dekat YouTube dia punya keyword tu how internet works dan nanti saya akan letak juga uh, link beberapa video YouTube yang sesuai untuk awak tengok sebagai info tambahan. Dalam classroom Okay kemudian kita tengok advantages Of internet dan Disadvantages of the internet InsyaAllah nanti kita akan sambung pula dengan uh, Intranet inter, uh, Extranet Apa benda tu intranet extranet Okay So sampai ada apa nak tanya ada soalan Ada soalan tak Tak ada saya Tak ada, ada. Okey. So kalau tak ada soalan, kita akan stop sampai sini. saya uh, sekali lagi saya ingatkan eh, hari Jumaat ni kita ada UPS pukul 3 sehingga 3.40, 40 minit kali ni. Okey, soalan dia daripada 1.4, uh, 2.1, 2.2, 2.3 sampai ke, uh, sampai konten minggu lepas. Uh, classification of network. Okey. So, jangan lupa lah Jumaat ni. Uh, nanti apa akan dapat lah dia punya memo dalam whatsapp saya akan bagi nanti ok so kalau tak ada apa uh, terima kasih banyak atas perhatian awak uh, nanti boleh rujuk balik video ni nanti dekat uh, youtube saya akan letak dan dalam uh, buat carian juga lah yang tadi saya kata tu eh, tengok lebih detail tentang apa tu internet ok so terima kasih banyak Assalamualaikum jangan lupa isi attendance lupa lagi hari Jumaat Thank you, sir. Thank, you. Thank, you. Well, Thank you, sir. Thank you. sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama.